Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arina Aspar. Berita utama. Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam menggesa kerajaan untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat isu pembelikan saham memberikan Tan Sri Azam Baki. Pengerusnya, Datuk Seri Mohd Hishamuddin Mohd Yunus berkata ia kerana jatuh kuasa penyiasatan khas tidak mempunyai kuasa statutori jelas dan mencukupi untuk menyiasat Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM itu. Menurutnya RCI mempunyai kuasa untuk memanggil saksi, memeriksa mereka di bawah angkat sumpah serta memaksa pengeluaran dokumen berbanding jawatan kuasa penyiasatan khas. Kuasa-kuasa itu amat penting bagi memastikan pemeriksaan yang menyeluruh, bebas dan telus terhadap semua dakwaan berkaitan termasuk skop siasatan bersifat menyeluruh. Hisham berkata siasatan tidak seharusnya terhad kepada isu tertentu sahaja sebaliknya perlu merangkumi semua dakwaan serius diketahui umum termasuk dakwaan berkaitan pemilikan saham serta laporan dakwaan pakatan sulit. Pendekatan yang tidak menyeluruh atau bersifat selektif berisiko mewujudkan persepsi berat sebelah dan menjejaskan kredibiliti proses tersebut. Menurut Syamuddin, badan penyiasatan yang dicadangkan tidak seharusnya diketuai oleh pegawai negara kerana fungsi penyiasatan dan pendawaan perlu dipersahkan daripada pengaruh tidak wajar berdasarkan prinsip asas keadilan. Sebaliknya ia wajar dipimpin oleh seorang mantan ketua hakim negara yang bebas dan dihormati seperti yang amat berbahagia Tun Tengku Maimun Tuan Mat yang sering diiktiraf atas integriti kehakimannya. Sebelum ini, Bloomberg dalam laporannya mendakwa Azam memiliki saham dalam sebuah syarikat perkhidmatan kewangan berdasarkan pengfailan korporat kepada Suranjaya Syarikat Malaysia SSM. Bagaimanapun, Azam pada sidang media baru-baru ini menegaskan pegangan saham miliknya bernilai RM800,000 dalam sebuah syarikat perkhidmatan kewangan dibuat secara telus dan mengikut prosedur. Ketua Penerangan UMNO Juli Wan Mahusin Wan Zin mempersoalkan dawaan tular yang mengaitkan bekas Menteri Ekonomi Datuk Seri Rafizi Ramli dengan pemberian kontrak ratusan juta ringgit ketika masih dalam kerajaan. Menurutnya, pendedahan oleh pempengaruh media sosial, kampus itu berpotensi membentuk persepsi rakyat khususnya berkait desakan Rafizi agar Ketua Pesuruhjaya Suranjaya Pencegah Rasul Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki tinggatikan. Menurutnya, situasi berkenaan boleh menimbulkan persoalan sama ada desakan tersebut mempunyai kaitan dengan dawaan yang sedang dibangkitkan. Wan Mahusin berkata sekiranya dawaan itu berasas, Rafizi wajah tampil memberi penjelasan dan bertanggungjawab kepada rakyat. Namun jika ia sekadar tuduhan tidak berasas, tindakan sewajarnya juga perlu diambil mengikut lunas undang-undang. Pendedahan daripada kepres ini perlu dipandang dan jangan sesekali kita condongkan sesuatu isu untuk menutup isu yang kita lakukan sendiri. Jadi kita bimbang keterujaan Rafizi disebabkan oleh nak tutup kes dia terbongkar kerana Azam Baki berusaha gigih untuk mencari. Kalau 1.1 bilion kes ini melibatkan bekas menteri ekonomi dan mencari isu lebih kurang 800 ribu untuk menukar ketua pengarah SPRM jadi bagi saya saham itu bukan duit rakyat tetapi 1.1 bilion yang didedahkan itu melibatkan dana kerajaan dan dana rakyat yang diberikan dengan direct nego wow dan adakah ini menyebabkan Rafizi akan tak tidur malam. Pikir-pikirkan, belum terlambat untuk Rafizi bertindak dan belum terlambat untuk kerajaan bertindak. Terdahulu Caprice mendakwa menerima maklumat daripada seorang pemberi maklumat berhubung pelibatan seorang ahli perniagaan yang didakwa memiliki saham dalam Invok Solutions Berhad, syarikat milik Rafizi. Menurutnya individu terbabit didakwa menerima kontrak bernilai ratusan juta ringgit ketika Rafizi memegang jawatan Menteri Ekonomi. Setakat ini Rafizi belum mengeluar kenyataan rasmi berhubung dakwaan berkenaan. Mesyuarat luar biasa akan diadakan Perikatan Nasional PN bagi membincangkan pelantikan pengerusi baru menggantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 22 Februari ini. Ketua WIP PN Datuk Seri Taikirin Hassan berkata mesyuarat itu dijadualkan berlangsung di Pejabat Agung PAS di Kuala Lumpur jam 3 petang selepas selesai mesyuarat PAS pusat pada hari sama. Memetik bernama menurut Takiuddin, mesyuarat luar biasa itu diadakan selaras dengan peruntukan pelambagaan gabungan tersebut yang membolehkannya dilakukan apabila sekurang-kurangnya separuh daripada pimpinan utama parti anggota bersetuju. Katanya kini terdapat empat parti dalam PN namun apabila dua parti telah menyatakan persetujuan maka mesyuarat luar biasa perlu diadakan. Setakat ini, semua parti termasuk parti Pei Bumi Bersatu Malaysia Bersatu telah bersetuju. Mengulas lanjut Taikudin berkata agenda mesyuarat itu setakat ini tertumpu kepada dua perkara utama iaitu meluluskan peletakan jawatan pengerusi PN dan seterusnya melantik pengerusi PN yang baru. Isu pelantikan ketua pembangkang tidak termasuk dalam agenda rasmi mesyuarat berkenaan namun tidak menolak kemungkinan perkara itu dibangkitkan. Pada 30 Disember lalu, Muhyiddin mengumumkan peletakan jawatan sebagai pengerusi PN berkuat kuasa pada 1 Januari 2026. Satu rakaman video yang memaparkan sebuah kenderaan peronda polis MPV bergeser dengan kereta awam di Jalan Paya Panjang Bukit Pasir di Johor tular di sosial sejak kemarin. Ketua Polis Daerah Muar, Asisten Komisioner Raiz Muklis Azman Aziz berkata, "Siasatan mendapati kejadian berlaku 15 Februari lalu, kira-kira pukul 10 pagi semasa anggota MPV polis sedang menjalankan tugas eskort rasmi di kawasan tersebut." kenderaan polis jenis Honda Civic bergesel dengan sebuah kereta beroda beza dari arah bertentangan. Tiada kecederaan dilaporkan dan kedua-dua kenderaan hanya mengalami kerosakan kecil pada bahagian cermin sisi serta pintu. Beliau berkata siasatan lanjut dijalankan melalui semakan rakaman video papan pemuka serta rakaman percakapan saksi mengikut peraturan 10 kaedah-kaedah lalu lintas 1959. Tambahnya saman telah dikeluarkan kepada pemandu kenderaan PDRM pada hari kejadian. Sehubungan itu, orang ramai dinasihatkan agar tidak membuat sebarang spekulasi atau menyebarkan maklumat tidak tepat berhubung insiden berkenaan. Sebuah premis perniagaan dua tingkat di Skudai Johor yang dipercayai dijadikan tempat tinggal warga asing diserbu dalam obsapu malam tadi. Serbuan berkenaan menyaksikan 41 pendatang asing tanpa izin parti diberkas selepas cuba meloloskan diri dan bersembunyi. Operasi kira-kira pukul 9 malam itu dilaksanakan pegawai bahagian penguat kuasa Johor dari Jabatan Imigresen Malaysia JIM hasil risikan dan pemantauan berterusan di lokasi berkenaan. Pengarah JIM Johor, Dato' Mohd Rusdi Mohd Darus berkata ketika anggota penguat kuasa memasuki premis untuk pemeriksaan menyeluruh sebahagian warga asli terbabit sudah berehat di tingkat atas bangunan yang dijadikan tempat tinggal. Beliau berkata mereka yang ditahan terdiri daripada tujuh lelaki dewasa warga Indonesia, 19 lelaki dewasa Myanmar, 11 wanita dewasa Myanmar serta empat wanita dewasa Indonesia berusia antara 16 hingga 49 tahun. Hasil pemeriksaan mendapati mereka tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah selain tinggal melebihi tempoh dibenarkan. Kesemua mereka disiasat di bawah Akta Immigration 1959 Palang 63 dan ditempatkan di Depot imigresen serta tropika untuk siasatan serta tindakan lanjut. Menurutnya, operasi berkenaan menyasarkan premis perniagaan kawasan tumpuan warga asing dan lokasi berisiko tinggi sebagai langkah berterusan membateras pelanggaran undang-undang imigresen di Johor. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menegaskan tiada istilah lesen memandu tanpa ujian sebagaimana yang dipromosikan pihak tertentu di media sosial. Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Perancangan dan Operasi JPJ Datuk Jasmani Syafawi berkata, mereka yang memohon untuk mendapatkan lesen perlu mengikut prosedur yang ditetapkan. Sebenarnya di Kit tidak ada istilah lesen tanpa ujian. Dan kita sentiasa memantau setiap kali timbul, setiap kali ada kempen-kempen ataupun promosi di di media sosial sama ada di TikTok, di Instagram, di Facebook dan sebagainya, kita akan terus berhubung dengan pihak SKMM untuk menjelaskan uh, penyataan dan juga keadaan sebenar di, di mana JPJ kita tidak pernah mengeluarkan lesen tanpa uh, sebarang ujian kita dalam pengetahuan dan juga kita sentiasa menafikan dalam dalam kita punya laman rasmi pun memang kita telah buat penafian secara umum bahawa tidak ada istilah lesen tanpa ujian di peringkat JPJ secara keseluruhan. Tambah beliau hanya turut melaksanakan operasi penyamaran sebagai penumpan bas bagi memantau tahap pematuhan undang-undang dan keselamatan ketika peningkatan pergerakan orang ramai sempena musim perayaan. Sehingga 16 Februari 2026 sebanyak 4242 buah bas uh, telah pun diperiksa di seluruh Malaysia yang melibatkan pemeriksaan di depoh dan juga di terminal yang mana daripada jumlah tersebut sebanyak 779 slip pemeriksaan telah pun dikeluarkan uh, manakala terdapat 3 buah bas uh, kita telah sita atas uh, ketidakpatuhan terhadap keperluan keselamatan dan juga uh, perundangan yang telah ditetapkan JPJ juga uh, seperti tahun-tahun uh, sebelumnya kita melaksanakan penyamaran sebagai penumpang bas yang merupakan antara strategi penguatkuasaan kita yang bagi memantau tahap pematuhan undang-undang yang telah ditetapkan. Kita khusus kepada pemakaian tali pinggang keselamatan untuk penumpang dan juga pemandu bas. Dan juga kita nak pastikan bahawa semua kenderaan yang membawa penumpang, bas-bas yang membawa penumpang itu mematuhi piawaian teknikal serta Uh, syarat uh, lesen pengendali yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Ujiannya lagi, seramai 381 pemandu telah menjalani ujian saringan air kencing sepanjang operasi dijalankan dengan tiga daripadanya didapati positif dada dan tindakan lanjut telah diambil. Beliau berkata demikian pada sidang Media selepas operasi khas sempena perayaan Tahun Baru Cina, Ops TBC 2026 di Terminal Bas Lempasiri, Kota Baru, Kelantan malam tadi. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kasihkan bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia Kiasat di Instagram, Facebook X, TikTok dan Youtube. Saya Arina Asbar, Assalamualaikum dan Salam Hormat.